最近。Dekat mana? Oh, ayah, ibu tak tahu. Nama tempat tempat ni dusun apa tadi tu? Dusun Durian. Panggil Pak Aki. Panggil Aki. Panggil Aki Mama. Ya, sambil cakap ya. Beritahu semua. Kami kita nak pasang flysheet Kita pasang flysheet untuk kepanasan. Sungai lah kot. Sini tak dalam. Tapi tak situ nak tak ada. Di bawah nak makan. Tak lari pula. Boleh dua kali.
Kita berkempen hari ni. Hari berapa? Bapa buat air. Bapa masak. Hari ni semua bapa. Ibu-ibu duduk relax. Main kaki. Hari bapa tu nak pergi. Lagu ke main lagi gadis Melayu, Eh, Angah, gambar adik. Oh, tu dah naik ya tu.
paku tu. Thank you.